Ini menunjukkan indikator yang ketiga, iaitu kadar vaksinasi yang dikira berdasarkan bilangan penduduk yang selesai kedua-dua vaksin berbanding dengan populasi dewasa. Seperti kita maklum tadi, nilai ambang di peringkat nasional ialah 10%, 40% dan 60%. Bagi peringkat negeri, nilai ambang ini dikekalkan sebagai kaedah utama penilaian, dan penilaian tersebut akan dibuat mengikut kadar vaksinasi negeri. Jika dilihat data terkini, kadar vaksinasi penuh, ya, dua dos ni, berbanding populasi dewasa mengikut negeri menunjukkan sebanyak 9 negeri dan kesemua wilayah persekutuan sudah melepasi nilai ambang 10%. Jika dilihat juga, 3 negeri yang lain, Johor, Pulau Pinang dan Sabah, bakal mencapai tahap kadar vaksinasi 10% dalam tempoh terdekat. Walaupun terdapat negara lain menggunakan indikator peratusan yang menerima sekurang-kurangnya satu dos sebagai penanda aras, pakar kesihatan mengesyorkan penggunaan indikator vaksinasi dua dos bagi memastikan rakyat mempunyai imunisasi lengkap bagi mengurangkan risiko jangkitan varian baru, ya, seperti Delta. Berdasarkan ketiga-tiga indikator yang telah saya terangkan di atas, dalam slide seterusnya saya akan bentangkan negeri yang telah memenuhi ketiga-tiga indikator ambang yang telah ditetapkan Pelan Pemulihan Negara ini. Jadi slide ni, pada 15 hari bulan Jun, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan PPN, ya, Pelan Pemulihan Negara, yang melibatkan peralihan fasa PKP secara berperingkat yang saya sebutkan tadi. Walaupun di peringkat nasional bilangan kes belum turun di bawah paras 4,000, pelaksanaan PKP menyeluruh semasa fasa 1 telah menunjukkan kemajuan positif. Justru kita telah memutuskan supaya peralihan fasa PKP dibuat di peringkat negeri seperti yang disebut oleh Datuk Seri Ismail Sobri tadi, dan tidak semestinya menunggu-nunggu sehingga seluruh negara bersedia untuk beralih. Pendekatan ini lebih adil, terutamanya bagi kerajaan negeri yang telah berusaha dan berjaya mengurangkan kes COVID-19 baru dan juga meningkatkan liputan vaksinasi di negeri-negeri masing-masing. Semua itu, kerajaan telah menterjemahkan nilai ambang bagi setiap indikator ke peringkat negeri. Next slide. Slide yang terakhir. Ini kesimpulannya, Pelan Pemulihan Negara ataupun pelaksanaan Pelan Pemulihan Negara pada awal bulan ini telah menunjukkan perkembangan positif, ya, terutamanya dari segi kebanyakan negeri menunjukkan pengurangan ketara kes COVID-19. Kerajaan telah memutuskan supaya Pelan Pemulihan Negara ini tambah baik dengan membenarkan peralihan fasa mengikut negeri yang sebagai penambahbaikan kepada Pelan Pemulihan Negara. Dan penempatan nilai ambang di peringkat negeri juga memberi garis panduan yang jelas untuk menggembleng dan menyatukan usaha di peringkat negeri ke arah pencapaian nilai ambang untuk membolehkan peralihan ke fasa yang seterusnya bagi rakyat menikmati pembukaan aktiviti ekonomi dan insyaAllah sosial yang terlibat. Seperti saya sebut tadi, pendekatan ini lebih adil kerana membolehkan peralihan lebih awal dari negeri yang berjaya menurunkan penularan kes COVID-19 serta mencapai kapasiti ICU yang selamat serta nilai ambang penduduk dewasa yang divaksinasi. So we should reward those who have been able to meet the threshold, yeah, and continue to motivate the other states towards achieving the target set for the respective states. So sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Kewangan yang memberikan penerangan yang jelas kepada kita tentang tiga indikator yang telah pun disebutkan tadi dan negeri-negeri yang boleh beralih ke fasa seterusnya, iaitu fasa kedua. Jadi dengan ini saya nak sekali lagi ingin memaklumkan bahawa terdapat 5 negeri yang telah pun memenuhi dan menepati 3 indikator dan boleh beralih ke fasa 2, iaitu Perlis, Perak, Kelantan, Terengganu dan Pahang. Dan peralihan ke fasa kedua ini akan berkuasa pada 5 hari bulan Julai 2021, iaitu hari Isnin.
yang akan datang ini. Jadi saya percaya tindakan yang dilakukan ini adalah adil kepada negeri-negeri yang telah pun mencapai nilai ambangnya, sedangkan sebelum ini mereka terpaksa, mereka terus kekal di fasa 1 dan tidak boleh berpindah ke fasa 2 kerana negeri-negeri yang mempunyai kes yang tinggi sebagai contoh Selangor pada hari ini 3,000, dan kalau nak ditunggukan nilai ambang berdasarkan nilai ambang kebangsaan, tentu saja Perlis tidak dapat berpindah ke fasa kedua kerana numbers yang disumbangkan oleh Selangor menyebabkan seluruh Malaysia numbernya, jumlahnya tinggi melebihi daripada 4,000. Jadi dengan tindakan kita yang terbaru ini, kita sudah boleh membebaskan negeri-negeri tersebut daripada fasa 1 ke fasa 2. Dan pihak kerajaan melalui MKN dan KKM serta Kementerian Kewangan akan terus memantau status nilai ambang di negeri-negeri ini setiap masa, dan insya Allah jika telah pun mencapai 3 indikator tadi, kita akan umumkan lagi